bagi semua. Waalaikumsalam. Untuk kelas kita pagi ni, kelas mekanik bendalir ataupun kod khusus kita ialah DCC 30122. Okey, dekat kamu punya skrin tu ada saya sharekan sinopsis ataupun ringkasan bagi khusus fluid mekanik ni ataupun mekanik bendalir ataupun nama lama dia gaji daya bendalir. Okey, saya teruskan sebab kelas kita 2 jam. Jadi seboleh-bolehnya saya nak habiskan sampai 3/4 daripada bab 1 ni. Walaupun agak laju tapi ada kerjalah yang kamu nak kena buat nanti. So yang pertama, fokus untuk mata pelajaran ni sebab mata pelajaran ni banyak pengiraan. Okey, yang kedua, kalau ada siapa-siapa buat air teh ke kopi ke, ada roti canai letak tepi. Boleh sambil-sambil kelas, boleh minum, boleh makan. Tapi dalam masa yang sama, sambil-sambil makan tu ada part yang kamu nak kena menyalinlah. Okey, salin nota, tulis dengan tangan. Ataupun kalau kamu yalah, kena salin dengan tangan lah. Okey, tak ada nota bagi soft copy, tak ada. Okey, kecuali soalan untuk latihan kendiri, saya akan bagi soft copy dalam bentuk PDF. Alright. So, saya teruskan dengan pelajaran kita pagi ni. Okey, mekanik bendalir. Okey, akan bertujuan untuk mempelajari sifat-sifat dan ciri-ciri kejutaan bendalir. Okey, fluid. Fluid ni maksudnya bendalir lah. Okey, dan penggunaan-penggunaan ciri-ciri dan sifat-sifat bendalir ni dalam bidang hidrostatik dan juga hidrodinamik. Okey, khusus ini melibatkan perbincangan dan juga pengiraan. Okey, dan juga presentation dan juga case study. Apa yang ada untuk penilaian berterusan tu nanti akan melibatkan banyak pengiraan. Okey, khusus ini melibatkan discussion in fluid properties, sifat-sifat bendalir, kemudian konsep-konsep aliran bendalir dan juga persamaan-persamaan asas yang kita akan belajar nanti. Okey. Kemudian melibatkan juga daya-daya yang berkaitan dengan pergerakan bendalir. So bendalir bergerak dalam saluran tertutup yang kita panggil dia sebagai paip dan juga saluran terbuka. Okey. Saluran terbuka yang kita panggil dia sebagai sungai ataupun longkang ataupun parit. Okey. Dan seterusnya ada 3 kat sini, basic equation, moving fluid forces dan analysis dimensional. Okey, analysis dimensional ni mungkin sikit je lah. Okey, dan aliran bendalir dalam closed conduit. Okey, saluran tertutup. Alright, lepas tu kita ada juga aliran-aliran yang melibatkan bendalir yang berada dalam paip tu akan mengikuti satu bentuk network dan network tersebut akan ada beberapa cantuman lah, daripada paip besar kepada paip kecil, daripada paip lurus kepada paip turn 190 darjah. Okay. Dan yang terakhir adalah momentum equation. So untuk bahagian-bahagian yang akhir ni seperti flow, enclosed conduit, pipe network and momentum equation nanti akan diterangkan oleh lecturer yang kedua. Okey, untuk fluid mechanics ni daripada minggu ni minggu pertama sampai minggu yang ketujuh, saya akan cover bab 1 sampai bab 3. Manakala untuk bab 4, bab 5 dan bab 6 akan di akan diambil alih oleh Puan Azmanira ya, daripada start minggu ke-8 sampailah habis semester. Okey, so saya senanglah
saya cuma cover bab 1, 2 dan 3. Okey, untuk kursus silibus kita ni, yang pertama kita akan tengok ringkasan untuk bab 1 iaitu ciri-ciri bendalir. Okey, apakah yang dimaksudkan dengan bendalir dan sifat-sifat bendalir. Okey, yang kedua kamu akan belajar mengenai bendalir. Okey, density, ketupatan, berat tentu, berat spesifik ni tentulah, berat spesifik ataupun berat tentu. Okey, specific gravity ataupun gravity tentu dan juga specific volume ataupun isi padu tentu bagi bendalir. Yang biasa-biasa kamu jumpa ialah isi padu. Okey, perkataan isi padu ni merujuk kepada liter ataupun meter cube. Okey, ataupun ml. Yang kedua biasa kamu jumpa kalau bendalir ni ialah berat. Berapa berat bendalir? Okey, miligram ke, gram ke ataupun kilogram. Kemudian yang biasa yang kamu jumpa, yang ketiga ialah density. Density ni maksud dia ketupatan. Tapi untuk pelajaran kali ni, bagi fluid mechanics, kamu akan belajar mengenai pelbagai istilah-istilah yang baru. Okey, so bab 1, bab 2 dan bab 3 ni agak kritikal lah. Sebab kalau kamu tak fokus dan tidak faham apa yang ada dalam bab 1, 2 dan 3 ni, mungkin agak sukar untuk kamu nak meneruskan bab 4, 5 dan 6. Okey, dan seterusnya kita akan tengok hubungan di antara 1, 2, 3, 4 dan 5 ni. Okey, setiap satu ni dia ada hubungan-hubungan dia. Okey, dan menyelesaikan masalah dengan menggunakan persamaan-persamaan di antara density, berat spesifik, berat tentu, gravity tentu dan juga isi padu tentu. Okey, kelas kita 3 jam, 2 jam hari ini dan 1 jam lagi hari apa saya tak ingat. Hari Khamis, hari Khamis kot. Okey, ataupun hari Jumaat, saya tak ingat. Okey, tapi untuk jam yang kedua tu nanti saya akan habiskan untuk 1.4 ni, iaitu huraikan keperkataan bendalir, bendalir Newtonian dan juga bendalir bukan Newtonian. Okey, so yang ini maksudnya yang ini nanti sambil-sambil kamu akan buat latihan kendiri untuk kelima-lima hubungan ni, kamu akan masuk kepada 1.4 ni. Okey, ini pengenalan dululah. Okey, kepada ringkasan apa yang kamu belajar nanti dan juga ringkasan kepada bab 1 iaitu ciri-ciri bendalir. Okey, sebelum saya masuk pada mata pelajaran, saya nak fokus kepada, saya stop sharing yang ini. Okey, saya nak fokuskan kepada mana tadi. Okey, yang ini. Sekejap eh. Kita buka dulu. Mic. Oh, kita nampak. Okey, apa lah. Window. Okey, ini. Share. Alright. Okey, untuk kursus kita kali ni, kita ada, saya dah terangkan mengenai sinopsis. Okey, kemudian untuk pelajaran bagi fluid mechanics ni, okey, course learning outcome dia ataupun hasil pembelajaran di akhir kursus ni nanti, kita ada tiga lah. Okey, yang pertama explain fundamental and principle in fluid mechanics. Okey, menerangkan asas-asas dan prinsip-prinsip yang berkaitan dengan kejuruteraan mekanik bendalir. Okey, yang kedua mengenai tentukan prinsip-prinsip dan kejuruteraan mekanik bendalir dalam aliran paip.
Okey, ini adalah hasil pembelajaran khusus yang kedua. Okey, untuk pembelajaran khusus yang ketiga, hasilnya kamu menghuraikan secara verbal. Maksudnya nanti kamu akan ada case study dan juga presentation. Okey. Describe secara verbal, huraikan secara percakapan, prinsip-prinsip dan asas-asas bagi kejutaan bendalik. So, apa dia prinsip-prinsip dan asas kejutaan bendalik ni? Nanti kamu akan menyelesaikan masalah, iaitu menjawab soalan. Okey? Itu hasil pembelajaran khususlah. Okey, kemudian kita tengok pada continuous assessment weightage, pemberat bagi penilaian berterusan. Okey, kat sini kita ada quiz. Okey, quiz kita ada berapa quiz? Quiz kita ada satu. Okey. So, saya besarkan sikit lagi. Kita nampak. Okey, so satu kursus, satu quiz 5% pada bab satu sahaja. Okey. So, pada bab satu kamu akan ada quiz dengan saya. Kemudian test kita ada dua. Dua ni maksudnya satu dengan saya. Kalau awak tengok kat sini, topik satu untuk quiz. Test satu untuk topik dua sahaja. Tak termasuk topik-topik lain. Okay. Kemudian test yang kedua dekat sini, iaitu jatuh pada bab empat. Yang ini dengan Puan Azmanira. Okay. Test yang kedua jatuh dengan Puan Azmanira. Okay, yang ketiga kita ada presentation. So presentation ni satu sahaja presentation, 5% pemberatan dia. Jatuh satu sahaja, iaitu pada bab 3. So presentation dengan saya lah. Okay, presentation dengan saya. T3 ni maksudnya topik 3. Kemudian assignment. Assignment ada dua. Okey, ada dua, iaitu pemberatan dia 20%. Assignment yang pertama jatuh pada T5 dengan Puan. Dan assignment kedua jatuh pada topik 6 juga dengan Puan Azmira. Okey, so dengan saya hanya ada presentation sahaja. Dan quiz dan juga satu test. Okey. Kemudian yang ini adalah untuk PB lah. Kemudian untuk final exam 50%. So final exam ada soalan daripada bab 1 dan bab 2 ini. Okey. Dan juga yang inilah kita ada soalan daripada bab 3 dan bab 4. Okey. Dua soalan saya akan buat, lagi dua soalan T1, T2, T3 ni saya buatlah. Okey. T4 ni mungkin Puan Azmanira yang buat. Okey, sebab dia dah banyak cover untuk assignment. So assignment 20% ya. Alright. Okey, seterusnya saya nak tengok kepada ini tadi. Okey, continuous assessment kita ada 5%. Okey, test kita ada 20%. Presentation markah dia 5% dan assignment 20%. Okey. Manakala untuk final exam markah dia 50%. Okey, face to face. Face to face ni maksudnya kamu jawab soalan secara online lah. Mungkin 2 jam. Okey, setengah jam yang soalan 1, setengah jam yang kedua soalan 2, setengah jam yang ketiga soalan 3 dan setengah jam yang keempat soalan 4. So 2 jam. Okey, yang non face to face ni 6. 6 ni maksud dia saya akan bagi kamu soalan yang kamu boleh buat mungkin dalam tempoh 3 hari ataupun seminggu. Kemudian kamu akan hantar juga sebagai final exam. Okey, juga sebagai final exam. Okey, ada buku rujukan yang diperlukan untuk khusus ni. Yang pertama ni lah nama dia, Fluid Mechanics Fundamental and Application. Okey, kemudian kita ada buku-buku tambahan. Kamu tengok kat sini nama dia Bruce, Chadwick, Douglas, Robert. So buku ni
Kebanyakannya saya ambil yang singkatan sahaja, yang ringkas-ringkas sahaja. Jadi kamu tak perlu baca buku-buku ni. Okey, cukup untuk cover nota saya, kamu just baca apa yang ada dalam nota yang saya berikan semasa dalam kelas ni. Okey. Fadlin, ada apa-apa nak tanya ke sebelum kita teruskan? Tak ada tuan. Okey. Tuan. Tak ada tuan. Okey, thank you Wan Amir. Tuan, saya nak tanya. Ya. Yeah. Kiranya tuan takkan bagi soft copy notes ke macam mana? Tak, saya tak bagi soft copy untuk nota bab apa ni, bab saya ni. Saya tak bagi. Tapi walaupun saya tak bagi, kamu boleh salinlah daripada apa ni, Google Meet ni nanti. Okey, untuk pengetahuan kamu, apa yang kamu belajar ni saya sudah rakam lah. Okey, dan juga kamu punya kehadiran apa semua tu saya sedang rakam ni kat sini. Okey, jadi untuk tujuan ulang kaji nanti saya akan bagi link dalam YouTube bagi tujuan ulang kaji. Okey, kalau kamu nak tak faham ke apa yang saya ajar hari ni, kamu boleh tengok balik. Okey, mungkin kalau saya bagi kuliah pagi ni, mungkin malam karang ataupun pagi esok saya akan bagi link. Okey, sebab lama dia nak upload dalam internet. Okey, tapi kalau untuk latihan kendiri, saya akan bagi file yang mana dalam latihan tu ada soalan dan juga ada jawapan. Okey, jawapan tu tak penting. Yang penting saya nak tengok jalan kerja pengiraan. Itu yang utama. Okey. Nah, macam itulah. Okey, Afrina, ada ke? Ya, ada tuan, ada. Dah balik hospital. Laju. Khairul Naim, ada Khairul Naim? Rasa macam ada tadi. Ada tuan. Okey. Alright. Kita teruskan dengan pelajaran kita. Saya stop sharing layar ni. Okay. Saya masuk terus kepada bab satu lah. Okey, share. Okey, saya besarkan sikit lagi. Clear, terang. Okey. Sikit je. Dia tu. Okey. Saya harap apa yang kamu nampak ni jelaslah. Okey, yang pertama, fluid karakteristik, pengenalan dulu. Okey, fluid mekanik ialah kajian mengenai ciri-ciri bendalir. Okey. Mekanik ni maksudnya kaji daya lah. Okey, sama ada dalam bendalir tu dalam keadaan rehat ataupun dalam keadaan bergerak. Okey. So rehat ni kita gunakan istilah fluid statics. Okey, dan yang bergerak ni ataupun yang mengalir ni kita gunakan perkataan fluid dynamics. Okey, yang kita belajar pada subjek di sisi 30122 ni ialah fluid statics. Okey, fluid statics. Cuma pada bab 5 dan juga bab 6 kamu akan belajar sedikit mengenai fluid dynamics. Okey, cecair yang bergerak. Okey, so siapa yang kena belajar benda ni? Civil engineer contohnya. Sebab kita kena tahu mengenai apa yang berlaku dalam pipe dan juga pipe itu sendiri. Kemudian ini pipe ni merujuk kepada closed conduit ataupun saluran tertutup. Okey, dan juga aliran yang ada dalam pipe tersebut dan juga bagaimana pipe ataupun struktur di dalam pipe itu sendiri dipengaruhi oleh keadaan semula jadi bendalir dan juga keadaan semula jadi di luar bendalir, di luar pipe tu. Okey,
So apa yang kita belajar untuk hari ini ialah mengenai hubungan-hubungan di antara density, di antara specific weight, di antara specific volume dan juga specific gravity. Yang ini akan melibatkan prinsip-prinsip yang paling asas. So yang prinsip paling asas ni kita ada dua. Okey. Yang pertama prinsip keabadian tenaga. Okey, principle of energy conservation ni ialah prinsip keabadian tenaga. Okey, dan yang kedua ialah prinsip keabadian jisim. Okey, principle of mass conservation. Okey, so kedua-dua prinsip ni akan melibatkan tenaga kinetik dan juga tenaga keupayaan. Alright. So ini adalah secara ringkasnya apa yang kita belajar ni. Okey, ini sebenarnya nota lama lah. Okey, nota lama saya yang dulu-dulu. So untuk tahu tempat di mana yang kita belajar ni ialah di sini. Di sini, di hidrolik. Okey, dalam fluid mekanik kita ada dua bahagian. Yang pertama dalam keadaan rehat dan yang kedua dalam keadaan bergerak. So yang ini yang pertama, hydromechanics. Okay, hydromechanics. Yang kedua, aeromechanics. Yang ini yang melibatkan gas. So yang gas ni kita tak belajar lah. Yang banyak belajar ialah penyertaan mechanical. Okay, study of gas properties. Okay, sebab gas ni juga adalah bendali. Okay, bendali. Secara asasnya macam itulah. Okey, untuk hidromekanik kita ada dua, hidrostatik dan juga hidrodinamik. Untuk hidrostatik biasanya akan melibatkan struktur-struktur seperti kalau struktur lah. Okey, seperti empangan, okey, water gate dan juga ship flotation. Okey, keapungan kapal ataupun keapungan objek. Okey, tapi biasanya untuk objek-objek yang terapung ni kita akan ambil struktur yang paling mudah iaitu barge ataupun pontun yang paling senang lah. Okey, sebab isi padu dia kita boleh kira. Okey, untuk hidrodinamik ni nanti akan masuk sikit dalam bab 4 dan juga bab 5. Okey, bab 6 pun ada. Okey, yang ni akan di cover oleh Puan Azmanira. Okey, untuk tujuan kita, pembelajaran kita untuk hari ini ialah yang ini sahaja. Okey, iaitu hidrostatik sahaja. Okey, yang ini tak masuk. Masuk sikit je lah. Yang ini masuk, tapi sikit je. Sebab ada nanti hubungan-hubungan yang akhir tu nanti kita akan belajar mengenai kelikatan bendali. Bendali bukan sahaja ada ketepatan. Bukan sahaja ada isi padu tentu, bukan sahaja ada graviti tentu, tetapi bendali juga ada dia punya kelikatan. So kelikatan ada dua jenis lah. Satu yang kinematik, satu kelikatan dinamik. Sikit je. Kita sentuh sikit je. Kita sentuh dia punya definition. Okay, saya teruskan dengan fluid definition. Kena tahu dululah apa benda fluid ni. Okay, fluid ialah sebatian yang berubah bentuk secara berterusan. Sama ada mengalir apabila atau mengalir apabila dikenakan daya ricis. Okay. So, gas dan juga bendali juga adalah fluid. Okay, untuk fluid yang kita ada dalam fluid mechanics ni, saya akan difokuskan kepada bendali sahaja. Tidak termasuk dengan gas. So gas ni bab lain, cerita lain, jabatan lain, khusus lain. Okey, yang ni kamu boleh baca lah. Okey, dalam ringkasan buku-buku yang saya sebutkan tu tadi. Sebenarnya saya ada banyak file PDF, tapi file tu besar-besar lah, berbelas-belas megabyte. Kalau bagi kat kamu pun tuan, try. Ya, ya. Tuan. Tuan rekod tak? Ya, saya sedang rekod sekarang. Okey. Tak apa, jangan risau. Nanti saya akan bagi link. Okey. Untuk file PDF pun nanti kamu tak perlulah baca, sebab baca yang ni pun dah cukup lah.
Sebab dalam soalan pun tak tanya, tak ada file pun semua sikit-sikit. Contoh-contoh yang ada pengiraan dia yang banyak. Okay? Alright. Laju maksudnya fluid definition. Okay, yang ketiga kita tengok sifat-sifat bendalir. Tapi dalam jadual ni saya ada tiga. Satu solid, dua liquid, tiga gas. Okay, kita tengok pada liquid dan gas sahaja. Yang solid ni kita tak ambil. Sebabnya solid ni dia macam jadi rujukan lah kepada apa yang boleh kita bezakan di antara bendalir dan juga gas. Okay, yang pertama kita ada liquid. Liquid ni dia tidak ada bentuk yang tetap. Kalau kita letak dalam bekas petak, dia akan berbentuk petak. Dan kalau air tu kita bekas, masukkan dalam bekas bulat, kalau masuk dalam peti ais, nanti dia jadi ais batu, bentuk bulat. Okay. Gas. Gas juga tidak mempunyai bentuk yang tetap. Definitely maksudnya tetap ataupun tentu. Bentuk yang tentu, bentuk yang tetap dan juga definite. Okay. Tapi kalau solids, saya sentuh sikit lah. Solids ni maksudnya pepejal lah. Dia ada isi padu dan bentuk yang tetap. Okay, liquids, dia akan mengambil bentuk bekas. Okay, kalau dalam bentuk silinder, silinder. Kalau dalam bentuk petak-petak lah. Okay, bentuk tupperware, bentuk tupperware. Kalau dalam bentuk tangki bulat yang ada atas bukit, bentuk dia bulat. Bentuk silinder. Okay. Dan liquid ni tidak boleh dikompres. Tidak boleh dimampatkan. Tapi kalau gas boleh dimampatkan. Dan gas ni kalau dimampatkan, dia akan ada tekanan. Okay. Bendalir, dia tidak boleh dimampatkan. Kalau ada pun sikit sangat. Okay. Boleh. Tapi tak banyak. Sikit je. Mungkin tak sampai 1% kot. 0.00 berapa. Tapi kita dah abaikan lah. Okay. So, kalau saya sebut liquid ni, kamu jangan teringatkan perkataan air ataupun water. Tak. Liquid ni ada banyak. Kita ada minyak enjin, minyak masak, minyak lah. Okay. Kita ada air. Kalau bendalir, kalau saya sebut perkataan bendalir. Okay. Okey, benda ni, ini lebih kepada kimia lah. Okey, partikel dia berada dalam keadaan yang rapat-rapat dan bergerak secara berterusan, secara random, secara rawak. Okey, untuk benda ni, kita ada tegangan permukaan. Apabila kita masukkan benda ni dalam bekas, bahagian atas permukaan benda ni yang terdedah kepada udara ataupun tekanan atmosfera, benda ni tersebut dalam ada tegangan permukaan. So, tegangan permukaan ni disebabkan oleh daya-daya yang kuat di antara molekul-molekul bendalir. Okay. Kalau gas tak ada. Gas tidak ada permukaan, tegangan permukaan. Sebab daya di antara molekul gas tu dia bergerak secara pantas dan sangat rawak. Okay. Kemudian yang keempat, kita ada, kalau bendalir ni dia ada kepekatan lah. Okay, daripada rendah kepada tinggi. Kemudian, ini sama macam yang ini tadi. Liquid almost. Bila disebut perkataan almost ni, maksudnya ada bendalir yang boleh dimampatkan. Tetapi, sangatlah sedikit dan sangatlah sedikit isi padu mampatannya. So, perkataan almost ni betul lah. Kalau disebut liquid incompressible ni, maksudnya kurang tepat. Tapi kalau gas boleh dimampatkan. Okay. Dengan cara kita masukkan gas tu sama macam bendalir, bekas tu tutup dan bekas yang tertutup tu kita akan mampatkan kandungan gas dalam bekas itu, dan apabila dimampatkan kita perlukan tenaga untuk menaikkan tekanan dia. Okay? Menaikkan tekanan di antara molekul-molekul gas. Okey, yang ini kalau liquids mempunyai takat didih.
Okey, tangkap didih ataupun kalau gasnya. Okey, kalau tangkap didih pada suhu bilik. So kalau minyak berdalih, kalau macam air, tangkap didih dia lebih dalam 100 lah. Okey, kalau kalau air tu kalau kita tambahkan dengan bendasing-bendasing yang boleh larut, maka tangkap didih dia tu lebih tinggi. Okey, kalau gas tidak ada, bukan tidak ada tangkap didih, tapi sebab pada suhu bilik kita bercakap mengenai tekanan atmosfera dan juga pada suhu bilik. Gas tu memang dia sentiasa boiling, tapi kita tak nampak lah dia sebab dia di atmosfera, di udara. Okey, alright. Itu yang saya ringkaskan mengenai ciri-ciri bendalih. Saya fokus kepada bendalih sahaja. Tetapi dalam masa yang sama saya juga bandingkan bendalih dan gas. Okey. Ush, mana tadi? Lepas. Alright. Yang ni yang start nampak macam tulisan Jawa dah ni. Tulisan Rumi dah ni. Tulisan apa, Greek ni. Okay, fluid properties. So, properties ni bermaksud relationship between hubungan-hubungan di antara yang pertama, yang kedua, tiga dan sampai berapa? 8. Okay, tadi saya sebut 5. Kenapa sampai ada 8? Sebab yang pertama ni yang kamu sentiasa sudah tahu, iaitu jisim. Kemudian yang ketujuh ni, dynamic viscosity dan kinematic viscosity ni ada. Tapi yang ini akan disentuh dalam bab 5 dan juga bab 6. Sentuh sikit je lah. Okay. Dan juga persamaan-persamaan dia. Okay. Okay, yang pertama kita tengok pada jisim. Okey, maksud jisim ialah sejumlah jirim dalam objek. Okey, nota ni sebenarnya saya suka buat rekasan macam ni dalam bentuk jadual. Kalau nak type ayat panjang-panjang dalam buku yang awak tengok tadi, contoh-contoh tajuk buku tu tak terbaca lah. Okey, tapi semua-semua tu saya rekaskan kepada satu ayat, iaitu amount of matter in an object. Simbol dia M. Saya sengaja saya buat besar macam ni. Senang nak nampak. Cara sebut dia mass. Bahasa Melayu dia jisim. Formula tak ada sebab ini memang sifat jisim. Okey, dia mesti ada unit. Dan unit dia ialah unit gram ataupun kilogram. So, saya gunakan kilogram sebab saya nak ikut standard international ataupun SI. Okey, itu yang pertama yang kamu dah jumpa lah. Cumanya bila saya sebut jisim, makna jisim ni, inilah makna dia. Okey, iaitu sejumlah jirim di dalam sesuatu objek. Okey, jirim ni yang boleh diukur lah. Okey, jirim. Okey, yang kedua kita ada weight. Kita ada berat. Berat ialah jisim darab graviti. So graviti biasa kamu ambil nilai 9.81 meter per saat kuasa 2. Okey. Dan simbol dia ialah W. Okey, cara sebut weight. Apa benda weight ni? Weight ni ialah berat. Okey. Formula dia berat ialah jisim darab graviti. Okey, so jisim yang ini darabkan dengan graviti yang ini. Okey, yang ini sebenarnya rapat ni. Semua-semua ni sebenarnya rapat. Tapi saya jarakkan sebab nak bezakan di antara jirim dan juga graviti. Kalau nak rapat terus pun boleh. Macam ni. Pun boleh. Okey. Pun boleh. Alright. Saya jarakkan dulu lah. Okey, yang ketiga ialah ketupatan. Ketupatan ialah jisim dibahagikan dengan isi padu. Pertama biasa jumpa, kedua berat kita biasa jumpa, yang ketiga density. Density ni maksudnya ketupatan dan simbol dia ialah
P macam ni. Okey. P ataupun kalau yang ni saya tulis dia daripada bawah. Naik ke atas, lepas tu bulat ke kanan, turun ke bawah. Cara sebut dia ialah row. Ha, row ni maksud dia ketepatan lah. So row, formula dia ialah isim dibahagikan dengan volume. Okay, ha, unit dia. Isim, kilogram, volume, meter cube. Okay, kalau guna liter boleh tak? Boleh, kilogram per liter. Bukan tak boleh, boleh. Tapi kita ambil unit yang standard, iaitu SI standard. Mestilah ditulis dalam kilogram per meter cube. Okey. Kalau tak nak tulis macam ni, tak apa. Kamu boleh tulis kilogram meter kuasa negatif 3 pun boleh. Ah, sama ada kamu nak letak sebaris ataupun nak letak kat bawah pun boleh. Alright. Ah, yang ini yang keempat, specific weight ataupun bahasa Melayu dia ialah berat tentu ataupun berat spesifik. Okey, berat tentu, berat tentu ataupun berat spesifik. Mana-manalah yang awak prefer. Okey. Rumus dia berat dibahagikan dengan isi padu. Okey, berat dibahagikan dengan isi padu. Okey. So mana datang berat ni? Berat ni yang datang daripada nombor 2. Kalau dibahagikan dengan volume, dia akan jadi berat tentu. Berat tentu. Okey, simbol dia gamma, macam Y ni, ataupun W ataupun omega. Okey, cara sebut dia macam yang sebelum kita tahu tadi lah. Kita sebut dia sebagai gamma ataupun kita sebut sebagai omega. Kenapa ada dua? Sebab ada buku gunakan perkataan gamma, ada buku menggunakan perkataan omega. Kalau dalam hidrolik biasanya akan digunakan dalam bentuk gamma. So gamma ni saya letak ke atas. Okey. Boleh tak pakai yang ni? Boleh. Bukan tak boleh. Cuma jarang orang guna. Tapi ada buku yang menggunakan perkataan omega ataupun simbol omega ni. Okey, untuk specific weight kita ada dua rumus. Yang pertama weight over volume. Yang inilah ikut daripada definition dia, tarifan dia. Ataupun rumus yang kedua specific weight ialah omega darab gravity. Dua-dua ni saya letak dekat sini. Tapi yang paling utama yang ini. Okey, yang paling utama ialah omega is equal to weight over volume. Or omega is equal to rho darab gravity. Okey, unit. Unit dia Newton per meter cube. Okey, unit dia ialah Newton per meter cube. Tak nak tulis macam ni pun tak apa. Kamu tulis Newton meter kuasa negatif 3 pun boleh. Okey, mana-mana yang kamu prefer lah. Okey, sama macam tadi. Kilogram per meter cube. Yang ini Newton per meter cube. Okey. Banyaknya. Tak banyak, satu page je. Jap saya tunjuk. Ni dia. Satu page je. Ingat yang ni je. Okey kelas, nampak semua? Daripada 1 sampailah 8. Yang ini kamu tak apa. Yang ini kalau kamu salin tak habis, tak apa. Jangan risau. Sebab nanti kamu akan tengok balik video rakaman ni nanti, kamu bolehlah salin pelan-pelan. Okey, kenapa saya suruh awak salin? Sebab saya nak biasakan awak menulis benda-benda macam ni. Nanti kan bila tengok, lepas tu tekan kalkulator sahaja, baru tulis atas kertas, starting dia mesti akan kekok. Tapi bila kamu dah biasa buat garisan dulu, buat kolom, cuti lama kan, dah lama tak pegang pen, dia jadi lain sikit lah. Kalau kamu kerja tu mungkin tak lama lah. Okay, untuk rumus satu page ini sahaja. Tetapi walaupun satu page ni, kalau kamu buat sendiri, kamu tulis, lepas tu tampal bawah kat apa, tepi kat tepi dinding ke, kat tingkap ke, kamu lalu kamu tengok. Lama-lama boleh ingat lah. Okay. Rasa macam banyak je. Ya, memang banyak. Saya tak nafikan, memang banyak.
Okey, tapi bila kamu sentiasa tengok, hari-hari tengok, letak dalam apa ni, dekat pintu ke, asyik letak gambar apa, kalau yang lelaki tu letak gambar PUBG, wallpaper PUBG. Cuba buat rumus ni sebagai wallpaper. Wallpaper tempat lain lah, jangan dekat handphone. Okey. Ha, nampak sekabut pula nanti. Okey, Amiruddin. Bolehkah Amiruddin? Asyik sebut nama Amir je. Nama orang lain tak ada ke? Imran ada, Imran. Imran dah. Khalis Wafi? Okey, tuan. Okey, cun. Alright, saya teruskan lagi dengan nombor berapa tadi? Nombor 5 eh, specific volume. Okey. Kita ada spesifik, spesifik, spesifik. Ha, lepas tu tak adalah. Ada 3 je spesifik. So, spesifik ni maksudnya tentulah. Okey, isi padu tentu. Okey, takrifan dia isi padu dibahagikan dengan jisim. Okey, isi padu dibahagikan dengan jisim. Ataupun perkataan lain dia ialah salingan ataupun satu per density. Reciprocal ni maksud dia salingan lah. Okay, density. Kalau density, mass over volume. Okay, tapi kalau specific volume, volume over mass. Kenapa nak kena ada benda ni? Tak apa, belajar dulu. Dan nanti penggunaan dia nanti akan diberikan dalam problem solving. Okay, dalam soalan. Simbol dia V. V dalam buku dia buat bentuk macam ni lah. Kalau kamu nak tulis V besar biasa pun tak apa. Tapi mesti ada perkataan S. S di sini merujuk kepada spesifik. Ataupun simbol dia yang lagi satu ialah satu per row. Row ni lah. Okay. Satu per row. Cara sebut dia nu. Yang pertama. Yang kedua, cara sebut dia new. Okay. Kamu boleh guna dua-dua. Nu pun boleh. New pun boleh. Ini budak tak dapat A, tak tahu. Lecturer baik. Ramai je dulu. Acceleration boleh. Tapi bila soalan lah. Tengoklah. Siapa sadi boleh buat. Siapa tak sadi tak boleh buat. Ha, kawan-kawan saya ada kat sini. No ataupun new. Ha, nanti kita akan jumpa lagi satu perkataan yang lain. Iaitu mu ataupun mu. Ha. Okay. Alright. Okay, specific volume. Ha, yang ni. Dia punya rumus dia. Isi padu, V. V, kalau aku tulis V biasa pun boleh. Dibahagikan dengan jisim. Okay. So, isi padu, meter kub. Jisim, kilogram. Okay. Ha, liter per kilogram pun boleh. Tapi ingat, liter tu kita tak nak pakai lah. Dalam jawapan akhir, kalau kita jawab soalan ataupun kita menyelesaikan masalah, kita kena tulis unit SI, iaitu meter, meter cube. Kadang-kadang bila baca buku hidrolik daripada tempat-tempat lain, contohnya international books lah, seperti US, diorang pakai unit imperial. Okay, so unit imperial ni ada unit pound, yang tu kita tak pakai. Okay, kita pakai unit standard. Ada buku nanti kalau awak tengok kenapa unit dia lain, tak sama macam yang ada dalam nota ni. Unit dia tu bukan tak betul-betul, tapi dia menggunakan sistem imperial. Kita menggunakan sistem metrik. Okay. Dan sistem metrik ni dijadikan sebagai unit standard international. Okay. Meter cube per kilogram. So kalau tengok kat sini, meter cube per kilogram ni, dia terbalik dengan yang ini. Kilogram per meter cube. Sebab itu specific volume ialah satu per density. Okay. Satu per density. Okay. Nombor 3 dan nombor 4 ni dia terbalik. Okey. Nombor 6. Specific gravity.
Specific gravity ni ada perkataan lain, iaitu relative density. Bahasa Melayu dia ialah gravity tentu kalau kat atas ni. Kalau kat bawah, bahasa Melayu dia ialah ketupatan bandingan. Okey? Ni ingat, ketupatan bandingan. Alright. Belum, mana ni? Okey. So, kita nak bandingkan ketupatan bendalin ni dengan ketupatan apa? So, kita bandingkan dengan ketupatan bendalin universal. Universal ni maksudnya dekat bumi je lah. Okay, dekat bumi ni kita ada air. So, air ni air yang macam mana? Air yang ketupatan dia ialah 1000 kilogram per meter cube. Okay. Bukan air laut. Air laut dia lebih berat. Okay. So, ketupatan bandingan ialah ketupatan bendalir dibahagikan dengan ketupatan air. So, berapa ketupatan air? Ketupatan air ialah 1000 kilogram per meter cube. So, untuk 1000 tu, kamu akan gunakan nilai 1000 sampailah kepada semester 5. Okay, sampailah naik semester 5. Kamu sekarang semester apa? Semester 3. Sampailah semester 5. Melainkan kalau dalam soalan ataupun dalam permasalahan tu, dia bagi ketupatan air. Contoh dia mungkin 998 kilogram per meter cube. Yang tu pun boleh kita pakai. Okey. Tapi kalau soalan tu dia tak bagi ketupatan, kita akan gunakan ketupatan air 1000 ataupun 1000 kilogram per meter cube. Okey. Itu dia punya definition dia lah. Simbol. Simbol dia ada banyak. GS pun boleh. Tapi ingat, gravity ni kalau kau awak buat G besar, bawah dia ni mesti subscript untuk spesifik. Sama macam ni. Okey. Sebab saya pakai ni pun boleh. Yang kecil macam ni pun boleh. Okey. Apa lagi tak ada. Okey, yang ini je. So, yang kecil ni ialah spesifik. Ataupun tak nak pakai GS, boleh pakai SG. Yang ini ditulis spesifik kat depan. G ni kat belakang. Iaitu specific gravity. Ataupun menggunakan ringkasan. Iaitu SP.GR. Specific gravity. Tak nak pakai yang ni pun boleh. Pakai yang simbol ini. Ini simbol theta. Theta minor. Ataupun theta kecil. THETA, theta. Okay. Alright. So, ketupatan bandingan ni, ataupun kalau saya tulis perkataan GS, dia adalah fluid density over water density. Okay. Cara sebutan dia, tengok kepada apa yang awak tulis kat sini. Kalau awak tulis GS, sebut GS lah. Kalau awak tulis SG, sebut SG. Kalau awak tulis ringkasan, SP.GR. Ataupun awak boleh sebut sebagai theta. Okay. Rumus dia, yang ini, rho fluid over rho water. Okay. Dan unit dia, dia tidak ada unit. Dan tidak ada unit ni, maksud dia, dia tidak ada dimensi lah. Dia tidak ada meter, dia tidak ada berat. Okay. So, kat sini, dia tidak ada unit. Dan ketujuh. Ketujuh ni dan kelapan, dia saling berkait rapat. Okay. Iaitu 7 dan 8 ni ialah yang melibatkan kelikatan ataupun viskositi. Okey, kelikatan dinamik dan kelikatan kinematik. Kinematik ni biasanya kita jarang pakai lah. Okey, kita jarang pakai. Tapi kalau soalan yang melibatkan pergerakan bendalir dalam satu-satu mesin, biasanya kita akan gunakan kedua-dua istilah ni. Untuk dinamik viskositi, tarifan dia ialah ukuran rintangan dalaman bendalir. Okey, ukuran rintangan dalaman bendalir. Ataupun dalam perkataan mudah, a measure of a fluid friction. Okey, geseran-geseran bendalir sesama bendalir itu sendiri. Iaitu molekul bendalir. Bukan molekul bendalir dengan bekas ya, bukan.
tetapi dalaman. Maksudnya kalau saya ada minyak masak dan saya ada satu bekas air yang mana saya senang nak kacau dia. Okey, saya senang nak kacau sebab air ni saya senang kacau sebab rintangan geseran dalaman air tu lebih rendah daripada minyak yang kalau saya kacau, saya rasa pekat. Okey, pekat dia tu dia akan menyebabkan saya kena kacau dia lebih kuat daripada air tadi. Kenapa? Sebab molekul untuk minyak masak tadi, molekul untuk minyak masak, dia lebih mempunyai rintangan yang lebih tinggi. Okey, sebab tu dia pekat. Okey, saya sebut minyak masak lah, senang. Kalau sebut minyak enjin kan, siapa yang goncang-goncang botol minyak enjin tu, minyak motor lah terutamanya. Tapi kalau minyak masak tu, mungkin semua orang pernah pegang, semua orang pernah menggoreng, boleh rasalah dia punya kelikatan dia tu. Okey, simbol dia kita tulis simbol mikro. Ada juga buku lain menulis simbol yang lain, tapi saya tidak ambil simbol daripada buku tersebut sebabnya kebanyakannya untuk buku untuk SI, sistem metrik, menggunakan simbol yang ini. U, tapi belah depannya ni dia ada meleleh sikit. Tak tahu apa benda. Okay. Kalau dalam prefix untuk nombor tu, kita sebut dia sebagai mikro. Okay. Tapi dia bukan mikro. Kalau dynamic viscosity, kita sebut dia sebagai mu. Okay. Mu ataupun mu. Dua-dua ni boleh guna. Okay. Dua-dua ni boleh guna. Okay. Shear stress, daya ricih over shear strain rate. Yang ini over shear strain rate ni maksudnya apabila dia melibatkan perkadaran untuk ricihan, dia akan melibatkan masa. Jadi unit dia ialah Newton. Newton ni daya lah, daya yang saya nak kacau pakai sudu ke pakai senduk ke minyak masak tu tadi. Dia melibatkan masa, iaitu Newton second per meter square. Okay. Newton second per meter square. Ataupun kalau kamu nak tulis dekat sebarang atas dia pun boleh. Newton second meter M kuasa negatif 2. Okay. Yang ini yang unit standard. Ataupun kamu nak tulis unit lain pun boleh, iaitu PA Pascal, unit yang melibatkan tekanan. Tekanan ni sebab Newton per meter square ni tekanan. Nampak? Newton per meter square ni ialah tekanan. Tekanan unit Pascal. Okay. Kemudian darabkan dengan S. Ini S. Kalau saya ceraikan S ni daripada kad, saya letak kat luar lah. Okay, saya letak kat luar. Kemudian saya paste. Kalau saya nak tulis macam ni pun boleh. Okay, macam ni. Newton per meter square over S. Tapi kalau siapa yang nak tulis lain daripada yang lain, boleh tulis PA kemudian S pun boleh. Okay. Yang ke-8 ialah kinematic viscosity. Daripada takrifan dynamic viscosity, yang sini dibahagikan dengan density. Simbol dia V. Sama juga macam ni tadi. Jadi ni. Tapi yang ni tak ada S. Yang ni ada S. Yang ni tak ada S. So boleh tulis macam ni. Bekokkan sikit V tu. Ataupun kalau kamu nak tulis V kecil pun boleh. Ini bukan V besar ya. Dia V kecil. Cara sebut dia new ataupun nu. Sama macam ni. New ataupun nu. Okay. Jangan tengok pada perkataan new ataupun ni lah. Kita tengok kepada takrifan dia. So, specific volume menggunakan perkataan, menggunakan istilah nu. Kinematic viscosity juga menggunakan istilah nu ataupun nu. Okay, tapi kalau dalam soalan, jarang kita jumpa kinematic viscosity ni. Okay, alright. Untuk rumus dia, mu dibahagikan dengan rho.
Sebab mu ni, yang ini, kemudian kita bahagikan dengan rho. Okay, unit dia meter square per second. So, meter square per second ni sebab dibahagikan dengan ketepatan, dia terbalik lah. Yang meter square ni di atas, yang S kat atas ni dia duduk bawah. Okey, itu untuk pelajaran kita bagi hubungan-hubungan di antara jisim, di antara density, di antara berat, kemudian berat tentu, isi padu tentu, graviti tentu, ataupun ketepatan graviti, kemudian kelikatan dinamik dan juga kelikatan kinematik. Okey. So untuk soalan ni untuk rumus-rumus ni kita akan ada latihan lah. Okey. Untuk latihan yang pertama saya akan teruskan dengan contoh satu. Ini dia contoh satu. Okey. Contoh satu. Nampak. Okey, untuk contoh satu, ini kamu boleh salin lah. Okey, sebab saya nak go slow untuk contoh satu ni supaya kamu lebih faham apa yang soalan bagi. Okey, kita teruskan dengan ayat ni. Okey, bendalim mempunyai jisim 5 kilogram. Ini maklumat yang pertama. Kamu tulis 5 kilogram. Kemudian N 0.005 meter cube. Walaupun dia tak sebut isi padu, tapi bila kita tengok unit ni, maksudnya ini adalah isi padu. Okay. So ayat pertama ni dia bagi dua maklumat. Maklumat jisim dan maklumat isi padu. Soalan. Tentukan berat. Yang kedua, tentukan isi padu spesifik, isi padu tentu. Dan yang ketiga, tentukan graviti tentu bendalim tersebut. Ha, dia bagi dua maklumat, dia suruh kita cari tiga benda. Okey, yang pertama berat. Yang kedua, isi padu tentu. Yang ketiga, isi graviti tentu. Okey. Alright, awak salin dulu dalam masa 2 minit. Salin ya. Nota saya tak bagi tau. Salin. Sambil-sambil 2 minit tu awak nak minum air. 3 minit tu awak nak minum air ke. Nak pergi toilet ke. Tapi lepas 3 minit pastikan apa yang awak salin ni siap. Saya pun nak minum. Oh, silap. Nampak apa lagi kan? Tak, lagi. Ada lelaki dulu, dia pakai laptop, dia kecil dulu, dia mula dulu.
kecil. Alah, aku beli apa solo mudah berenang. Maksudnya kehernya sama bayi dengan somak punya kot. Tapi lama lagi. Ha. Oh, tu pun syok. Ada-ada yang suka dalam tu. Walaupun yang media biasa, okey lah. Apa? Aku beli 700. Okey. Buat. Bagi kecil lah, rugi. Mana mahu lah. Assalamualaikum, nak pagi. Boleh tak? Oh, betul lah. Ini dan beberapa tentang aduh ya. Okay, kita masuk balik. Okay. So, untuk contoh satu ni. Dia bagi dua maklumat. Jisim dan juga isi padu. Soalan diminta berat. Okay. Kemudian isi padu tentu dan juga isi padu apa ni graviti tentu. Okay, yang pertama kita selesaikan untuk berat. Okey, apakah yang dimasukkan dengan berat? Berat ialah jisim darab graviti. So, graviti 9.81 yang kamu mesti ingat tak boleh ambil nilai lain. Melainkan diberi dalam soalan. Okey, untuk jisim, dia dah bagi dalam ayat ni tadi iaitu 5 kilogram. So, 5 kilogram darab 9.81 meter per saat kuasa 2.
Kamu tekan calculator, dapat 49.05. Okay. Unit. Unit kena tulis. Tak tulis unit, nanti saya tulis kamu tak dapat markah lah kat sini. Ataupun jawapan kamu ni tidak lengkap. Okay. 49.05 kilogram meter per saat kuasa 2. Okay. Ataupun kamu boleh tulis nilai apa ni unit yang lain, iaitu tulis unit Newton. Okay. Newton. Alright. Kemudian yang kedua, apa yang disuruh cari ialah isi padu tentu. Isi padu tentu ialah isi padu dibahagikan dengan G-SIM. Okey, isi padu dibahagikan dengan G-SIM. Isi padu dia ialah 0.05 meter kub dibahagikan dengan 5 kilogram. Kamu tekan calculator, dapat jawapan 0.01 meter kub per kilogram. Boleh tulis macam ni. Ataupun kalau kamu nak tulis contoh yang macam ni pun boleh. Boleh tulis. Okay. Boleh tulis ikut yang atas ataupun ikut yang bawah. Macam ni. Kilogram meter kub ataupun meter kub per kilogram. Ataupun kamu nak tulis macam ni, saya contoh saya copy daripada bawah tu. Atau macam ni pun boleh. Okay. Okay, yang ketiga, specific gravity ataupun gravity tentu. So gravity tentu ni ialah ketupatan bandingan. Jadi ketupatan bandingan ialah ketupatan berdalih dibahagikan dengan ketupatan air. Tapi kita kena ingat ketupatan kita belum kira lagi. So yang mula-mula, yang pertama kita kena kira ketupatan dululah. Okey. Ketupatan ialah G-SIM per isi padu 5 kilogram per 0.05 meter kub. Maka kamu tekan calculator, 5 bahagi 0.05, kamu dapat 100 kilogram meter kuasa negatif 3. Okey. Ataupun kalau kamu tak nak guna mass over volume, kamu buat salingan. Salingan daripada ataupun 1 per X. 1 per X daripada volume isi padu tentu, iaitu 1 persalingan untuk density. Okey, pun bolehlah ikut mana-mana yang kamu nak. Tapi yang penting mesti kirakan dulu density. So density mass over volume 5 kilogram per 0.05 meter kub, kamu dapat 100 kilogram per meter kub. Okey. Kemudian bila kita dah dapat density bagi bendali ni, maka kita boleh kirakan specific gravity. So specific gravity dia ialah ketupatan bendali dibahagikan dengan ketupatan air. Ketupatan bendali kita dah dapat tadi 100. Kita bahagikan dengan ketupatan air 1000. Maka 100 bahagi 1000, kamu dapat 0.1. Okey. Dan 0.1 ni dia tidak ada unit. Kenapa? Sebab yang atas ketupatan, yang bawah pun unit ketupatan. Jadi atas dengan bawah, potong kilogram, potong kilogram, potong meter kub, potong meter kub, tak ada apa-apa dah nak tulis kat sini. Yang saya tulis dimensionless ni maksud dia tidak ada unit. Okey, kalau kamu buat sama dengan 0.1, okey, tak tulis apa-apa pun tak apa dah. Okey. Sebabnya graviti tentu ialah ketupatan bandingan, dan ketupatan bandingan dia tidak ada unit. Okey, saya ingat yang ni senang je lah. Okey, sebabnya soalan ni dia bagi dua maklumat. Dia minta kita cari tiga perkara. Berat, isi padu tentu dan graviti tentu. Okey, untuk soalan yang kedua,
untuk soalan yang kedua, berat bendalir, berat likuid cecair ialah 7,500 newton dalam kontainer dalam bekas bersaiz 1.5 meter kub. Dalam ayat ni dia bagi kita berat dan juga isi padu. Okey. Jadi tentukan ketupatan cecair ini. Okey, so ketupatan cecair kita pakai rumus jisim dibahagikan dengan isi padu. Okey, bila dia bagi jisim 7500, maka jisim sama dengan weight over gravity. Mana datang ni? Ya, ini datangnya daripada nombor 2. Ya, yang kat sini. Iaitu weight sama dengan mass darab gravity. So, gravity ni kita bawa ke sebelah lah. Bila kita bawa ke sebelah, dia bukan duduk sebelah. Dia duduk kat bawah. Jadi, mass sama dengan weight per gravity. Okay? Ha, macam ni. Kalau saya nak tinggalkan mass ni, G ni saya letak kat sebelah, W. Tapi dia bukan duduk sebelah, dia duduk bawah. Okay? Weight per gravity sama dengan jisim. So, kita tengok pada soalan ni, dia bagi jisim, tapi dia tak bagi, dia bagi berat, dia tak bagi jisim. So, kita bagikan dengan 9.81, maka kamu akan dapat 764.526 kilogram. Okay, untuk jisim kita dah dapat, jangan salah tekan kalkulator. 7500 bahagikan dengan 9.81, kamu dapat 764.526 kilogram. Kemudian baru kita boleh kira ketupatan. Ketupatan ialah jisim dibahagikan dengan volume. Jisim dibahagikan dengan isi padu. Jisim dia 764 yang kita kira ni tadi, dibahagikan dengan volume. Volume dia 1.5 meter kub. Okey, maka kita dapat 764.526 bahagikan dengan 1.5. Kamu tekan kalkulator kamu, kamu dapat jawapan 509.684 kilogram per meter kub. 1.935 kamu akan buat latihan. Okey. So latihan saya bagi yang ini. Okey, share. Okey, self exercise topic 1. Latihan kendiri topik 1. Saya nak kamu buat soalan 1 sebagai latihan. Soalan ni kamu kena hantar. Okey. Kamu kena hantar. Part yang kita pakai adalah genetik bulu. Selain daripada beli setahun saya kemudian part lain cium bayi and create satu. Hantar kat mana tuan? Ah, nanti saya bagi. Nanti saya bagi link. Okay, nanti saya bagi link. Okay tuan. Okay. Bila kelah kita lagi satu? Oh, pukul 8. Esok. Pagi esok. Maai. Maai. Saya belum balik pasar lagi tu. Ha, biasa-biasa pukul rumah dah sampai rumah dah. Okay, nombor 1 ya. So, nombor 1. Jisim 3 meter kub. 3 meter kub ni maklumat yang pertama, iaitu maklumat isi padu. Okey, apa benda? Jisim oil.
minyak dalam bekas ialah 2.6 darab 10 kuasa 3 kilogram. Yang nilai ni ialah jisim. Yang ini ialah isi padu. Soalan dia ni, ayat dia ni mungkin kamu akan ambil jisim 3 meter kub. Salah lah. Kena fahamkan ayat dia. Okay, jisim mesti 2.6 darab 10 kuasa 3 kilogram. 2.6 darab 1000 kilogram. Berapa isi padu dia? 3 meter kub. Okay. Calculate oil weight. Okay. Calculate berat. Tentukan berat minyak. Berat tentu. Ketupatan. Ketupatan bandingan. Ataupun ketupatan relatif. Dan juga isi padu tentu. Dia bagi dua maklumat. Okay. Dia minta kita cari satu. Dia minta kita cari berat. Dia minta kita cari berat tentu. Dia minta kita cari yang ketiga, ketupatan. Dia minta kita cari yang keempat, ketupatan bandingan. Dia minta kita cari isi padu tentu. Lima. Lima dia minta kita cari. Okey, kamu boleh buat soalan ni. Saya bagi masa dalam 10 minit lah. Sekarang pukul 11.20. Okey, 11.20. 11.19.20 lah. Dan kamu mesti jawapan dia by 11.30. Satu maklumat, satu nilai yang dia nak ni lebih kurang dalam 2 minit lah. So jawapan dia dah ada. Jawapan dia kalau awak tengok kat sini, ini jawapan pertama. Ini jawapan kedua. Ini jawapan ketiga. Ini jawapan keempat. Dan ini jawapan yang kelima. Okay. So sekarang ni jawapan tak penting. Saya nak tengok kamu punya pengiraan berdasarkan kepada cara kerja kamu menulis. Okay, ini yang paling utama. Okay, saya bagi masa 10 minit. Boleh buat sekarang. Kamu semua nampak ke jawapan kecil ni? Siti Nordiana? Tulisan jawapan kecil tu tak nampak ke? Oh, tak nampak eh. Apa, saya besarkan sikit. Saya besarkan sikit lagi. Ayat dia je lah, saya besarkan. Okay, boleh nampak? 25506 Newton, itu berat dia lah. Jawapan dia. Specific weight, itu jawapan dia. Pelik lah pula saya exercise ni kamu kena buat sendiri. Tetapi kamu yakin jawapan kamu atau betul ataupun salah berpandukan kepada jawapan yang saya bagi ni. Kalau kamu dapat kira setiap satu ni berat, dapat jawapan yang ni. Berat tentu, dapat yang ini. Ketupatan dapat 866. Ketupatan bandingan dapat 0.866. Isi padu tentu kamu dapat 1.153, maknanya betul lah cara kamu kerja, cara tulis kamu tu, cara kerja ataupun step yang kamu nak kira tu. Okay, boleh buat. Hantar dia bila, saya tak beritahu lagi lah, tapi kamu kena buat dan hantar. Mungkin pagi besok saya suruh awak hantar. Janganlah buat pagi besok, malam ni buat sekarang. Masa tengah fresh. Kena kira lah. Lima soalan ni ke? Nombor satu je. Kira benda, lima benda ni. Okay, nombor satu sahaja. Nombor dua, tiga, empat, lima tu belum lagi. Tuan, hantar kat mana tuan? Hantar dalam Google Form. Nanti saya bagi.
Kamu tulis atas kertas, kertas A4, tulis cantik-cantik. Satu page ataupun dua page. Kalau satu page, okeylah. Kalau dapat dua page, kamu kena ambil gambar. Lepas tu, upload dalam Google Form. So, untuk upload dalam Google Form tu, nanti saya akan bagi link. Tapi yang penting kamu, yang penting kamu semua buat dan menulis. Kirakan step. Lupa macam mana nak buat ni. Tak apa. Saya patah balik kepada... Dah salin ke belum? Dah salin dah? Ataupun saya tak bayar bagi kamu salin lah. Saya hantar terus dalam WhatsApp. Sudah salin. Bagus. Saya akan bagi satu file yang kamu boleh buka dan ambil. Okey. Okey, saya dah bagi dalam grup WhatsApp file PDF. Dalam file PDF tu ialah soalan kendiri topik 1. Kamu boleh print, okay. Dan buat latihan untuk soalan. Semua-semua ni lah. Okay, saya patah balik pada yang tadilah, file itu topik 1 tadi. Sebanyak kan? Banyak. Share window topik. Share. Biki, Jerman, Spanyol dan sebagainya. Okay, yang ni. Share dan berpanya. Kenapa di selarah? Nanti selarah. Example satu ni turun sikit nak tengok yang bawah tak? Sebab saya present pakai Microsoft Word. Kalau sebabnya Microsoft Word ni, kalau kelas yang dulu-dulu punya, saya foto state, saya print, saya foto state, lepas tu saya bagi kat student lah. Kalau student tu ada 30 orang lah. Okey. 30 naskah bab 1. Saya tak buat buku. Okey, dulu ada cadangan nak buat buku tapi tak payahlah. Sebab buku pun kalau saya hasilkan banyak benda nak kena tulis. Baik saya buat ni darat. Lagi satu kan nak tanya. Water density tu macam mana dia dapat 1000 tu? Density 100 kilogram meter square. Tak dengar. Tak, yang water density tu kenapa dapat 1000? Memang isi padu, memang ketepatan air ialah 1000. Nilai 1000 kilogram per meter kub tu mesti hafal. Sebab itu ialah nilai universal. 1000 water density? Ya, 1000. Okey, baik. Kalau untuk tujuan pengiraan lah, memudahkan pengiraan. Tetapi ketepatan air bukan 1000. Ia ialah bergantung kepada suhu lah. Kalau suhu tu sejuk, ketepatan dia tinggi. Kalau suhu tu panas, suhu air tu panas, ketepatan dia rendah. Itu kalau air suling. Kalau air laut, lain. Air sungai lain,
air payau lain, air air lah, air Nescafe lain, air Milo lain, sebut air ya, air tu universal. Water density mesti 1000. Okay, alright. Okay, faham, faham. Sepatutnya tingkatan 4, tingkatan 5 kalau kamu kat sekolah dulu dah tahu benda ni. Kecepatan air 1000. Ambil bizik sahaja pun. Oh, ambil bizik pun tahu patut benda ni. Dia bawa Rolls Royce. Lebih kurang 2 minit lagi nak masuk 11.30. Saya harap kamu sedang mengira untuk yang keempat ya. So yang keempat tu minta kira ketepatan bandingan. Yang kelima minta kira isi padu. Okey. Semua pakai meter tu. Nanti bila you keluar, bila you keluar, pergi rancang industri. Kita teruskan dengan contoh. Ya, ini banyak contoh ni. Contoh satu awak dah lihat, contoh dua awak dah lihat, dan kalau boleh awak kena kena fahamlah. Okey. Selamat datang Puan Azmanira. Dia nak tengok-tengok je lah apa yang kamu belajar hari ni. Okey, kita dah masuk contoh satu dan contoh dua. Okey. Dan kamu dah buat latihan. So latihan tersebut dia bagi dua maklumat dan dia minta lima benda. Berat bayangkan sampailah kepada isi padu tentu. Okey. So, jawab, apa yang kamu buat tu betul ataupun tidak bergantung kepada jawapan yang kamu dapat. Kalau dapat sama dengan yang saya bagi tu tadi, maksudnya cara kerja kamu tu betul lah. Macam mana cara nak buat cara kerja tu? Cara kerja tu, awak boleh tengok dalam contoh satu dan contoh dua. Okey, setengah jam yang terakhir ni saya nak masuk contoh tiga. Okey.
Contoh tiga. Ah, ini dia contoh tiga. Ah, dah start pakai kurungan-kurungan dah. Okey, untuk contoh tiga, saya besarkan sikit lagi ya. Okey, jap. Ah, alright. Okey, untuk contoh tiga, tentukan berat tentu. Ah, tentukan berat tentu. Tentukan berat spesifik. Yang pertama, yang kedua ketupatan, yang ketiga graviti tentu ataupun graviti spesifik. Dalam soalan ni dia minta kita cari tiga benda lah. Yang pertama berat spesifik, density dan graviti spesifik. Bila dia bagi satu ayat ni, one of liter liquid seberat 5.6 newton. Ayat ni merujuk kepada 2 perkara. Yang pertama isi padu. Isi padu dia ialah 1 liter. 1 liter ni merujuk kepada isi padu. Tapi kita guna unit SI, iaitu meter cube. So 1 liter ni kamu kena tukarkan dia dalam bentuk meter cube. Okey. Apa nanti saya tunjuk kat bawah ni. Kemudian maklumat yang kedua dia bagi berat. Berat dia ialah 5.6 newton. Okey. So kamu tulis yang ini 1 liter dan kamu gariskan perkataan 1 liter dan juga berat 5.6 newton. Okey. Sambil kamu dengar ni kamu boleh salin lah macam tadi. Start daripada mula-mula page yang pertama tadi tu sampailah page yang sekarang. Nota saya tak bagi ya. Tapi untuk tujuan ulang kaji, kamu boleh rujuk nota kamu yang kamu tulis sekarang ni untuk kelas. Jadi siapa yang ponting ke, tak ada ke, hilang perhatian semasa kelas ni, tak dapat lah. Sebabnya untuk kefahaman, kamu boleh tanya terus dengan saya. Tetapi untuk tujuan ulang kaji, nanti saya akan bagi link untuk rakaman yang kita ada kelas sekarang ni dalam YouTube. Okey, mungkin malam ni saya akan bagi ataupun mungkin pagi besok. Okey. Contoh tiga ni boleh salin kan tuan? Ya. Yeah? Contoh tiga ni boleh salin kan? Boleh, boleh. Salinlah. Ambil lah peluang. Kalau saya tak suruh pun, salin. Bagi awak menulis. Bagi tangan awak bekerja, bukan dengar je. Bila mata awak tengok je, mata pun berminau. Tengok benda lain. Sebelah buka Google Meet, sebelah buka TikTok. Kalau awak dengar sahaja, okey. Tapi tak cukup. Awak mesti lihat, awak mesti dengar dan tangan awak bergerak. Mulut tu kalau nak minum air ke, nak kunyah coklat ke, maruku ke, no problem. Nyanyi jangan bunyi krok-krok-krok. Bunyi air tak apa. Saya tahu kamu dahaga. Saya lagi dahaga. Sekejap, saya nak minum. Salin. Allah ambil. Okay. Saya rasa sekejap je kamu salin ni. Okay, salin tu salin cantik-cantik lah. Kalau kamu terlepas untuk salin, tak apa. Nanti kamu tengok balik video ni. Okey, yang pertama kita tengok pada apa yang diminta. Specific weight. Specific weight ataupun berat tentu sama dengan berat dibagikan dengan isi padu. Berat 5.6 newton. Mana dapat? Ini soalan bagi. Volume, isi padu, yang ini. Mana kita dapat? Yang ini. Daripada 1 liter. Tapi 1 liter ni kita tak boleh guna liter. Kita kena guna meter cube. So 1 liter sama dengan 1 per 1000 meter cube ataupun 1 meter cube sama dengan 1000 liter. 1 meter kuasa 3 sama dengan 1000 liter. Jadi 1 liter sama dengan 1 per 1000 meter cube. Okey. Kalkulator kamu tekan 5.6 bahagi
Buka kurungan 1/1000, tutup kurungan. Maka kamu dapat 5,600 Newton per meter kub. Okey. Newton per meter kub. Saya rasa internet dah okey kot. Sebab tu saya boleh buka kamera ni. Kalau tak okey, beritahu lah. Sebab saya tengah running dua benda ni. Kelas dengan khusus. Okey, so kita dah dapat berat tentu. Saya teruskan dengan yang kedua, iaitu ketepatan. Ketepatan sama dengan jisim bahagikan dengan isi padu. Cik, nota bahasa Inggeris. Cik, bagi kuliah bahasa Melayu. Kita kan pelbagai. Pelbagai kemahiran. Kemahiran membaca, kemahiran menyebut dalam bahasa Inggeris, menyebut dalam bahasa Melayu, walaupun menulis dalam ayat dia dalam bahasa Inggeris. Menarik tu. Orang putih pun tak boleh buat macam ni. Aku tanya orang putih. Boleh bahasa Melayu, sebut bahasa Inggeris. Menjajau. Okay, density, mass over volume. So mass ialah jisim, ialah weight over gravity. Tapi kalau kamu nak tulis, tulis bentuk macam ni. Okay, lagi selamat lah. Lagi senang kamu nak faham dan lagi senang kamu nak tengok. Apa benda kat atas, apa benda kat bawah. Kat atas, mass. Tapi mass dia tak bagi. So mass walaupun dia tak bagi, kita ambil daripada 5.6 daripada berat dan dibahagikan dengan gravity. Mana dapat ni? Daripada nombor 2 dalam jadual tu tadi. Jadual rumus. Okey. Siapa yang salin boleh tengok balik nota dia. Kalau siapa yang tak salin, dengar saja, tengok saja. Kalau tak tengok kot, dengar saja je. Ataupun link dia sahaja ada kat sini, tuan tak ke mana. Itu masing-masing lah. Siapa nak belajar, belajar, fokus. Untuk maintain fokus tu, melihat, menulis dan mendengar. Kalau siapa yang bercakap-cakap, tanya soalan kat saya ke, tak faham ke, itu lagi bagus. Okay. Alright, volume. Volume, kita kena pakai yang ini tadi. Iaitu 1/1000. Kenapa cik tak tulis unit kat sini? Biasanya untuk density ni kita selalu jumpa unit dia ialah kilogram per meter kub. Tak apa. Okay. So 5.6 buka kurungan 5.6 pada kalkulator kamu ya. Buka kurungan 5.6 bahagi 9.81, tutup kurungan. So kat situ kamu tulis nilai dia berapa. Lepas tu tekan lagi sekali 1/1000. Ataupun kalau kamu nak senang, buka kurungan 5.6 bahagi 9.81, tutup kurungan, bahagi, buka kurungan 1/1000, tutup kurungan. Sama dengan kamu dapat jawapan 570.846 kilogram per meter kub. Kalau tak dapat jawapan yang 570.846 ni, maksudnya kamu salah tekan kalkulator. Mesti tekan kalkulator dengan cara yang betul. Dan cara masukkan maklumat tu sebenarnya saya dah tunjukkan dalam nota ni. Okey. Buka kurungan dan tutup kurungan ni masing-masing kena jagalah. Kemahiran masing-masing untuk menggunakan kalkulator. Okey. Untuk fluid mechanics, subjek apa lagi? Structure, banyak mengira lah. Okey. So bila banyak mengira, kamu kena mahir menggunakan kalkulator. Yalah, cuti kadang-kadang 2 bulan, 3 bulan, lupa nak pakai kalkulator, tak apa. Lupa, tapi yang penting kamu telah belajar. Bila kamu buat latihan macam ni, boleh ingat balik lah. Okay, sambil bebel tu, saya teruskan dengan yang ketiga. Specific gravity ataupun gravity tentu. Gravity tentu ialah ketepatan bandingan. Ketepatan bandingan. Rumus dia ialah
liquid density dibahagikan dengan water density. Okay. So rumus dia 570.86 bagi 1000. Buat rakyat ada campuran manganese, carbon. 570.846 bahagikan dengan 1000. Kamu dapat 0.57 bla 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 bla. Ataupun kamu kena buat penghampiran lah. Penghampiran tu macam mana? Tengok kepada angka yang dibagilah. So kalau angka yang dibagi 0.570.846 bla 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 yang sampai belakang tu, seboleh-bolehnya kamu tulis tiga angka selepas titik perpuluhan. Okay. Tiga angka selepas titik perpuluhan. Kamu undangkanlah 08 tu kepada 1. Okay. Kalau kamu terus tulis jawapan 0.571, boleh, bukan tak boleh. Tapi cara dia kurang syok lah. Kurang betul lah, kurang tepat. Tulis dulu nilai dia. Penghampiran tu, penghampiran ni maksud dia sama dengan yang macam bentuk ombak ni lah. Macam bentuk simbol apa GPS tu. Ada dua, apa dua alur ni. 0.571. Okay. Siap. Contoh yang ketiga. Contoh yang keempat. Ya, banyaknya contoh. Ya, tengok banyak contoh. Kalau nak tengok contoh tadi, saya kecilkan dululah. Ini contoh satu. Contoh satu. Usahkan sikit. Ini rumus lah, rumus satu page. Awak kena tulis dan letak kat mana-mana, senang awak nak ingat. Satu page, contoh satu, contoh dua, contoh tiga, contoh empat. Contoh empat ni lah. Kita ada lagi satu contoh last. Contoh yang kelima. Okay, contoh yang kelima. So contoh yang kelima ni maksudnya contoh yang terakhir. Banyak sikit benda awak nak kena cari ni. Okay. Lepas tu barulah kita masuk topik yang terakhir dalam bab 1. Okey, tapi untuk hari ni sampai pukul 12, saya nak habiskan sampai contoh 4. Okey, so contoh 4. Ambil cari bangunan. Alah, okey, contoh 4. Nak bagi kamu nampak lah. Nanti bila tengok balik rakaman tu senang. Oh, sure. Ah. Kata cari. Kau buat cari. Cari dalam bentuk. Okey. Code okeylah. Auto hidden. So. Dia boleh cari dalam bentuk Mana tadi? Contoh-contoh. Betul lah. Okey, contoh 4. Contoh 4. Cari ketepatan berat tentu dan berat. Okey, cari ketepatan berat tentu dan berat bagi 1 liter minyak. Minyak petrol ni, kalau fuel ni. Minyak kerosin ke, minyak diesel ke, minyak lah. Minyak bakar. Okay. Bukan oil. Minyak. Minyak bakar. Okay. 1 liter fuel ni maksud dia isi padu. Isi padu mesti ditukar kepada unit meter cube. Yang mempunyai ketepatan bandingan 0.79. Okay. So, tiga benda diminta dicari. Mana tadi? Okay, yang pertama, from tita ni maksudnya ketepatan bandingan lah. Ingat balik, tita ni adalah simbol yang keempat daripada berat
ketepatan bandingan ataupun relative density ataupun gravity specific ataupun specific gravity yang simbol dia SG ataupun SP.gr. Rumus dia ialah fluid density per water density. Okey. Naikkan water density ni ke sebelah sini, maka kita akan dapat fluid density. Jadi fluid density sama dengan ketepatan bandingan darabkan dengan water density, maka kita dapat 0.79 darab. Sepatutnya kalau saya buat ni, saya buat kat bawah lagi senang kamu nampak lah. Tapi saya letak kat bawah lah. Macam ni. Okay, mungkin kamu lebih senang faham cara kerja dia. 0.79 darab 1000. Okay, kilogram per meter cube. Okay, yang ini kamu tekan calculator lah, dapat jawapan dia. 790 kilogram per meter cube. Okay, lepas kita dapat density, kita kira yang kedua pula, iaitu specific weight, berat tentu. Berat tentu ialah berat dibahagikan dengan isi padu. Berat ialah jisim darab graviti dibahagikan dengan volume. Okey, tapi mula-mula kita kena kira berat dulu. Okey. So berat 790 darab 9.81. ini bukan ni, lain. Ini fluid density. Okey, fluid density darabkan dengan 9.81, maka kita dapat 7749.9. Kamu tekan calculator, kamu dapat jawapan yang ni. Okay. Manakala untuk volume, volume dia patutnya yang ni duduk atas, yang ni duduk bawah. Okay. Kita bahagikan dengan 1/1000 ataupun darab 1/1000. Okay, volume. So volume tu kalau boleh biarlah dia dalam bentuk yang isi padu. Sebab soalan dia bagi 1 liter. Okay, so lagi depan. Okay, yang ketiga weight. Weight ni sama macam tadilah yang ini. Okay, ataupun specific weight darab volume. So weight untuk mass darabkan graviti, jisim darab graviti. Okey, kita dapat 7749.9. Okey, didarabkan dengan 1/1000 meter kub. Maka kita dapat jawapan untuk untuk permintaan dia yang ketiga, iaitu weight ya. So weight ni kita dapat daripada yang ini, 7.7499 Newton. Okey. 7.7499 Newton. Okey, baru page 5 ni. Dah dekat 2 jam baru page 5. Tak apa. Bab 1 ni kamu rasa macam cepat je. Ya, memang nak habis dah bab 1 ni. Okey. So untuk latihan bagi soalan 3 dan soalan 4, saya nak kamu buat soalan 2, 3, 4, 5 dan 6. Okey? 2, 3, 4, 5 dan 6. Okey, soalan ni kamu boleh tengok dalam file yang saya bagi tu tadi. Allah tak buka apa ni. Okey, saya presenting kejap. Example. Okay. So saya bagi dalam yang tadi dalam file PDF. Kalau kamu buka file PDF tu ada soalan, ada jawapan. Jawapan dia tu yang kecil tu lah. Yang kecil tu belah kanan tu.
kamu boleh nampak. Kalau kamu buka pakai handphone, tak nampak lah. Nampak tu kan? Oh. Kena zoom. Ah, ya, ya. Handphone boleh zoom kan? Tuan? Ya, yeah, ya. Yeah. Kalau boleh nak snap contoh nombor 4 tadi. Tak sempat lah nak tu. Salin. Snap? Oh. Snap. Eh, tak sempat Halin? Ah, okey, okey. Tak apa, tak apa. Laju sangat eh? Ada tadi. Ya. Apa, ni risau. Alright. Mana kecil? Pasal apa kecil? Kecil lah pula. Eh, bukan. Oh, yang ni kecil. Ah, okey. Ah, saya kecilkan lah sikit. Ah, okey. Ah, ni soal contoh apa ni soalan dia? Okey. saya tebalkan yang ni sebagai panduan lah. Nampak macam tak tebal dia. Okay. Wait. Alright. Eh, specific weight. Ah, specific soal. Okay. Kecilkan sikit. Okey, untuk soalan yang ada dalam latihan kendiri tu, okey, latihan kendiri self exercise ni nombor 2 tu sama dengan contoh 2. Pasal apa pula kena kira macam ni? Tak apa, tulis je. Okey. Buat jalanlah, buat awak punya latihan. Kalau dapat satu page A4, satu soalan. Soalan yang kedua, satu page A4. Soalan yang ketiga, satu page A4. Soalan yang keempat, satu page A4. Maksudnya dah dua line lah kat sini. Soalan kelima. Page yang kelima. Soalan enam. Page yang keenam. Maksudnya kamu buat dalam 3 page, 3 helai. Okey. 3 helai tu 6 page, 6 soalan. Kamu buat malam ni dan kamu hantar dalam Google Form pagi esok semasa kelas. Okey. Buat 1 sampai 6 dulu. Apa ni, mama? Kau dah. Sekolah. Buat wajah. Ada ada ada. Ada 5 minit lagi. 5 minit lagi nak habis. Jangan risau. Soalan 7, 8, 9 tu dan seterusnya tu tak payah buat lagi lah. Tak payah buat lagi. Jangan risau. Okey? Dan apa yang kamu buat ni nanti pada malam, nombor 1 ni kamu dah buat hari ni sampai nombor 6 ni, kamu akan hantar kepada saya sebagai quiz. Alih-alih dah hantar sebagai quiz. Quiz ni kamu hantar 6 gambar yang saya akan bagi link Google Form nanti. Kamu akan upload lah. So gambar tu kamu jangan ubah-ubah lah. Kamu ambil gambar cantik-cantik. Lepas tu masukkan dalam Google Form. Sebaik-baiknya satu page, satu soalan. Okey, satu page, satu soalan. Maksudnya satu kertas, satu helai kertas tu kamu dah buat 2 soalan. Tulisan besar tu kalau boleh tolonglah kecilkan. Dan tulisan tu kalau boleh biarlah saya dapat baca. Gambar yang kamu ambil tu nanti biarlah gambar yang boleh saya tengok. Dan apa yang kamu hantar tu saya akan ambil sebagai markah untuk kuis. Hari pertama yang kuis yang mana? 1 sampai 6. 1 sampai 6. Okey. Kamu hantar sebagai quiz. Dan link tu saya akan buka sampai pukul 10 pagi lah. Pukul 8 sampai pukul 10 pagi. Okey.
Lepas pukul 10 pagi tu saya tutup link. Link tu kalau siapa tak sempat atur, markah kira kosong. Saya nak kamu bertanggungjawab dengan masa. Nantikan kalau saya buka sampai petang kan, malah karang baru ada nak hantar. Yang lepas-lepas memang macam tu. Perangai-perangainya. Termasuk saya lah. Okay. Untuk kelas kita hari ni, saya ingat sampai sini dulu. Okay. Pelajar-pelajar sekalian, kita akan masuk example 5 ni besok. Bila? Besok pagi. Kenapa besok pagi? Sebab besok pagi saya nak habiskan bab 1 ni. Okay, daripada example 5 sampailah yang habis ni. Bukan-bukan. Sampai sini je. Okay. Sikit-sikit je lah. Contoh-contoh pun tak adalah banyak sangat. Saya bagi 5 je. Okay, yang 5 ni saya permudahkan supaya awak faham. Dan seboleh-bolehnya bila awak faham tu, saya nak awak meneruskan, memantapkan pemahaman awak dengan buat latihan yang ada dalam file PDF yang saya bagi tu. Tetapi sebagai kerja untuk kuis, nombor 1, nombor 6 sampai nombor 6. Saya sebut nombor 1 sampai nombor 6 ya. Kamu mesti hantar pada besok pagi. Okey kelas. Saya ingat sampai sini dulu kelas kita hari ini. Krem dah kamu. Pagi tadi ada kelas tak? Ada tuan. Allahu akbar. Ada. Ada tuan. Masak. Krem. Krem tak apa. Krem belajar. Dulu krem boring. Apa nak buat cuti 2 bulan? Yalah nak buat apa dekat rumah kan? Okay. Jadi apa yang kamu lihat hari ini adalah nota bab 1. Yang sampai page berapa tadi? Page 5 kot. Jadual contoh 1 sampailah contoh 4. Yang ini nanti contoh 5 kita sambung besok. Alhamdulillah. Selesailah sudah. Alhamdulillah. Okey. Tuan. Ya. Attendance macam mana? Attendance saya ambil daripada name list yang ada dalam Google Meet ni. Tak apa, sambil saya ngajar tadi tu saya tengok name list ni. Pak Asmanira ada lagi kot. Ke dah belah dah. Ada lagi. Puan, apa khabar puan? Hello. Tak dengar lah puan. Tak apalah. Okay, ada apa-apa nak tanya? Tak payah tanya lah. Minggu pertama ni, minggu yang kamu sedut je semua. Okay, daripada mula-mula sampailah contoh 4. Fahamkan apa yang kamu belajar dan kamu buat latihan dalam self-exercise topic 1. File tu sebenarnya daripada saya masa saya mula-mula ngajar dulu. Untuk pengetahuan kamu, saya tinggalkan paper ni start 2013. Sampailah sekarang. Sekarang saya kena ngajar balik. Bila saya ngajar balik, saya terkiak-kiak cari nota saya yang lama-lama. Kalau tak, saya terpaksa minta nota daripada lecturer lain. Tapi Alhamdulillah, hadis saya masih ada lagi. Hadis yang lama-lama dulu. Saya korek balik, jumpa. Dan sebenarnya, file ni adalah file yang telah yang sedang digunakan oleh lecturer lain. Tak apa, boleh je. Ada juga buku daripada Polisas, Pisas, Polimas. PUO tak ada ke buku? Dulu ada. Tapi dulu buku tu banyak kelemahan lah. Sebab lecturer lain dia buat. Bukan lecturer poli. Lecturer tak tahu daripada mana. So saya decide tak gunalah nota daripada lecturer lain. Saya guna daripada saya sendiri. Sebab senang faham. Jadi satu contoh-contoh yang saya bagi tu adalah contoh yang mudah. Kalau saya suka ambil daripada buku daripada Profesor Bansal.
RK Bansal daripada India. Okay. Sebab dia banyak contoh. Contoh dia pun pelik-pelik. Power-power juga. Tapi okey lah, saya mudahkan. Okay. Kalau buku daripada bahasa Inggeris tu banyak cakap je, banyak tulis je. Nak baca pun tak senang. Sebab fluid ni, fluid mekanik dan juga subjek hidrolik, benda yang kita kena kira. Mengira je banyak. Okey, saya ingat sampai sini dulu. Saya ucapkan terima kasih kerana hadir semuanya. Walaupun saya tak tahu ada yang just on saja dia punya link, tapi tinggal macam tu je. Tak apalah. Yang penting kamu fokus, kamu belajar. Okey, saya tengok sini, saya tengok skrin. Okey, kalau tak ada apa-apa, sekian terima kasih, boleh bersurai. Terima kasih tuan. Okey, okay, panggil saya Encik Wan, bukan Puan. Encik. Ya, ya. Terima kasih. Bye. Left. Wan dah apa jangan. Terima kasih. Weh. Kali ni bincang. Kali ni bincang basah mat. Basah kepala mat.